Hari ini hari Sabtu 20 hari bulan Disember 2025 jam lebih kurang 4 petang. Tujuan saya buat rakaman pada hari ini dengan Ehsan Inspirasi Channel adalah untuk membawa kepada perhatian Menteri Agama yang baru dilantik pada 16 Disember yang lalu iaitu Dr Zulkifli Hasan yang juga merupakan bekas timbalan Menteri Agama sebelum daripada ini di bawah teraju Dr. Naim Mokhtar. Dan peri penting apa yang nak saya bawa untuk perhatian Dr. Zulkifli Hasan adalah berkaitan urus takbir negara berhubung kait dengan kedudukan Islam sebagai agama persekutuan di bawah perkara tiga perlembagaan persekutuan ada dua isu yang masih tergantung, masih tidak diselesaikan oleh kerajaan madani, masih tidak ada jawapan atau penjelasan langsung daripada teraju kepimpinan Anwar Ibrahim maupun pihak-pihak yang berkaitan. Isu pertama adalah berkaitan dengan penggunaan kes ataupun frasa kalimah Allah dalam cetakan-cetakan Kristian cetakan bahasa Melayu. Isu kedua adalah berkaitan dengan laporan lengkap yang telah disediakan oleh jawatan kuasa mengkaji kapasiti gubalan undang-undang syariah jenayah. Kedua-dua isu ini walaupun telah berlanjutan lebih daripada dua tahun tetapi belum ada pengumuman atau tindakan yang bernas. Saya harap dan saya syorkan kepada Menteri Agama Baru Dr. Zulkifli Hasan untuk meneliti segala perkara yang telah berlaku berkaitan kedua-dua isu ini dan mengambil langkah segera demi kepentingan masyarakat umum secara khasnya masyarakat majoriti Islam dan juga untuk menentukan sistem tadbir urus negara tidak diselang-seli dengan ketidakdedahan perkara-perkara yang penting isu pertama penggunaan frasa kalimah Allah dalam tulisan bahasa Melayu Kristian kalau kita masih ingat, kes ini tercetus setelah keputusan Jill Ireland pada tahun 2021. Kemudian daripada itu, rayuan telah difailkan oleh, oleh pejabat peguam negara kerana keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur telah memihak kepada pihak Jill Island yang membuat keputusan bahawa penggunaan tulisan yang mengandungi kalimah Allah tidak boleh dihalang untuk diimport atau dibawa ke Malaysia walaupun wujudnya suatu arahan kerajaan yang telah diguna pakai bertarikh 5 Disember 1986 yang mengharamkan penggunaan perkataan kalimah Allah dalam tulisan cetakan Kristian bahasa Melayu. Walau bagaimanapun, pada 18 April 2023, Kerajaan Persekutuan di bawah Anwar Ibrahim telah melalui Pejabat Peguam Negara menarik balik rayuan di Mahkamah Rayuan. Ianya mengakibatkan keputusan mahkamah tinggi Jill Island tersebut masih kekal. Dan akibat daripada itu, kita mempunyai lompong sekarang ini. Kita mempunyai kekosongan pelaksanaan kedudukan penggunaan kalimah Allah secara umum dan secara spesifik berkaitan cetakan-cetakan cetakan bukan Islam. Kerana seperti yang kita difahamkan oleh alim ulama kita. Konsep Allah ni adalah konsep monotheism iaitu Tuhan yang esa satu. Tidak ada anak, tidak diperanakkan dan tidak ada yang sama dengannya. Walhal konsep Kristen ada politism iaitu tiga dalam satu. Justru untuk mengelakkan kekeliruan, mengelakkan kesalahfahaman, dan menegakkan kedudukan Islam sebagai agama persekutuan ianya wajib kerajaan menentukan apakah dia polisi sistem tadbir urus berkaitan perkara ini di negara ini pada masa itu sekitar 14 dan 15 hari bulan Mei 2023 Anwar Ibrahim telah mengeluarkan kenyataan bahawa kononnya penggunaan kalimah Allah cuma adalah di Sarawak. Itu pun telah kita tunjukkan adalah salah kenyataan beliau berpandukan keputusan Mahkamah Tinggi. Kemudian daripada itu, Anwar Ibrahim telah berkata bahawa polisi terbaru akan diketengahkan setelah diteliti dan dipersembahkan kepada majlis raja-raja untuk mohon perkenan sebelum diumumkan. Now, sudah dua tahun setengah. Bagaimanakah majlis-majlis agama setiap negeri di negara kita ini akan melaksanakan undang-undang anti-propagation law yang mengharamkan di dalam enakmen negeri masing-masing penggunaan kalimah-kalimah suci Islam ini terhadap orang-orang bukan Islam. Sekiranya polisi ini tidak dimuktamadkan, justru Dr. Zulkifli Hasan anda disarankan untuk melaksanakan tugas dengan penuh amanah, ikhlas dan jujur, maka perihalkan kepada masyarakat umum. Apakah dia kedudukan pendrafan, penelitian dan pemuktamadan polisi terkini. Adakah satu jawatan kuasa baru telah ditubuhkan yang mengandungi pihak-pihak yang berkepentingan seperti mana yang dilakukan pada tempoh pengeluaran arahan 5 Disember 1986 dulu di mana mengandungi Suatu jawatan kuasa kecil yang ditubuhkan oleh kerajaan pada masa itu, jawatan kuasa itu telah pun diterajui oleh oleh Allah yarham tun ghafar baba Joseph Kalapne menikaling ningkan dan juga Anwar Ibrahim. Cuba semak. Anwar Ibrahim adalah salah seorang daripada ahli kabinet yang terkandung dalam jawatan kuasa tersebut yang telah pun Menghasilkan arahan 5 Disember 1986 tersebut, tidakkah beliau masih ingat saya syurkan Menteri Agama untuk membawa perkara ini ke perhatian perdana menteri? Tidakkah satu jawatan kuasa baru ditubuhkan yang mengandungi mungkin Menteri Agama baru, Dr Zulkifli Hasan, Menteri Perpaduan, Menteri Dalam Negeri? Tiga dah cukup tak payah ramai-ramai. Tapi yang paling penting, muktamadkan polisi secara bertulis dan sahkan melalui proses undang-undang yang betul berpandukan kepada konsep kedaulatan undang-undang dan keluhuran perlembagaan. Dan jangan lengahkan perkara ini. Sekiranya lah kerajaan perpaduan, kerajaan madani, kerajaan Anwar Ibrahim serius dalam mengatakan melakukan reformasi tata kelola urus tadbir negara yang betul maka ini amat penting dari sudut kedudukan Islam sebagai agama persekutuan isu kedua isu kedua adalah bersabit dengan keputusan dua keputusan mahkamah persekutuan yang telah pun diputuskan pada tahun 2021 dan 2024 pada 2021, pada 25 Februari 2021, Mahkamah Persekutuan telah mengistiharkan satu peruntukan khusus Seksyen 28 dalam enakmen jenayah syariah Selangor berkaitan dengan jenayah syariah liwat sebagai tidak sah dan tidak berkeperlembagaan. Selepas itu, pada 9 hari bulan Januari 2024 pula satu kes lain yang dikenali sebagai Nick Allen yang telah mencabar pelbagai peruntukan enakmen jenayah syariah Kelantan juga telah mengistiharkan pelbagai peruntukan tersebut sebagai tidak sah dan tidak berkeperlembagaan kedua-dua keputusan tersebut adalah berpandukan kepada kewujudan satu frasa di dalam perlembagaan yang mengatakan dalam bahasa mudahnya bahawa kerajaan-kerajaan negeri yang mempunyai kuasa untuk menggubal enakmen-enakmen syariah termasuk enakmen syariah jenayah tidak boleh menggubal undang-undang jenayah syariah yang sudah terkandung dalam senarai gubalan persekutuan iaitu kalau sudah ada undang-undang sivil jenayah seperti liwat contohnya maka tidak boleh ada gubalan undang-undang jenayah syariah oleh mana-mana negeri berkaitan dengan liwat ataupun jenayah seksual yang seangkatan dengannya pada masa itu kami sebagai peguam telah mengesyorkan supaya perkara ini ditubuhkan satu jawatan kuasa untuk mengkaji, meneliti dan melihat sama ada klausa pengecualian yang saya sebut tadi boleh dibuang keluar daripada perlembagaan ataupun ataupun dibuat apa-apa pindaan lanjut kepada perlembagaan untuk membolehkan Dewan-Dewan Undangan Negeri mengubal undang-undang jenayah syariah yang lebih sah dan teratur di bawah perlembagaan. Pada masa itu, 28 hari bulan Ogos 2023, kerajaan telah mengumumkan bahawa di atas restu dan perkenan Majlis Raja-Raja, satu jawatan kuasa meneliti kuasa gubalan undang-undang negeri telah ditubuhkan. Jawatan kuasa itu diterajui oleh tokoh yang disegani dan dihormati iaitu bekas ketua hakim negara Tun Zaki Tun Azmi. Dan mereka telah diberikan tempoh setahun untuk mengkaji dan memberi pandangan serta rekomendasi kepada kerajaan bagi tujuan mereformasikan isu gubalan undang-undang syariah jenayah ini. Saya difahamkan bahawa terdapat lebih daripada 40 mesyuarat telah diadakan oleh jawatan kuasa tersebut. Dan saya ingin mengesahkan ramai telah dijemput untuk memberi pandangan undang-undang termasuklah diri saya dan yang lain. Dan mereka telah menyediakan laporan tersebut yang rapi dan teliti selewat-lewatnya pada akhir November 2024 iaitu lebih satu tahun yang lalu. Namun sehingga sekarang, apa berlaku dengan laporan tersebut? Adakah laporan tersebut telah pun dibentangkan kepada kerajaan? Adakah kerajaan telah membentangkannya kepada majlis raja-raja? Adakah RUU pindaan perlembagaan yang berkaitan rekomendasi tersebut telah disediakan bilakah RUU pindaan perlembagaan ini akan dibentangkan di parlimen tidak ada apa-apa jawapan langsung walhal pada 9 hari bulan Mac 2025 lebih 9 bulan yang lalu Menteri Agama pada ketika itu Dr. Naim Mokhtar telah pun di Dewan Rakyat mengumumkan bahawa laporan yang telah siap pada November 2024 itu akan dibentangkan kepada Kabinet. Justru saya sarankan kepada Menteri Agama Baru Dr. Zulkifli Hasan, sila semak setiap rekod ini. Walhal pada masa itu, saya percaya Dr. Zulkifli Hassan merupakan timbalan Menteri Agama kepada Dr. Naim Mokhtar. Justru tidak ada masalah untuk melihat, memperolehi dan mengetahui latar belakang perkara ini. Kerana apa? Sebab selagi perkara ini tidak diselesaikan, selagi kita berpeluk tubuh melengah-lengahkan isu ini, selagi itulah pelaksanaan undang-undang jenayah syariah akan menghadapi masalah. Jangan kita lupa pada hujung bulan lalu November 2025 terbangkit kes seks song sang di spa Chowkit. Bukankah pelbagai tudingan jari dibuat kepada pihak-pihak di majlis agama tentang ketiadaan tindakan yang diambil? Walaupun kita sebagai pengamal undang-undang faham bagaimanakah mereka nak mengambil tindakan dalam undang-undang seksual jenayah syariah berpandukan keputusan yang telah wujud dalam kes Iki Putra dan Ni Elin tapi rakyat di luar masyarakat umum dan masyarakat Islam secara khususnya tidak tahu dan tidak faham melainkan diberikan penjelasan yang rapi. Dan penjelasan yang rapi yang boleh kita bangkitkan adalah jawatan kuasa telah menyediakan laporan lengkap yang sepatutnya diambil tindakan. Tapi sehingga hari ini, kerajaan berdiam diri. Walhal, Islam adalah di bawah bidang kuasa Raja, Sultan dan Negeri. Kerajaan cuma patut memudah cara laporan tersebut untuk dijadikan selepas diperkenalkan oleh Majlis Raja-Raja dijadikan pindaan perlembagaan kenapa belum dibuat apa-apa lagi justru saya sarankan dengan tegas kepada Dr Zulkifli Hasan Menteri Agama bahawa dedahkanlah laporan tersebut supaya kami masyarakat di luar dapat tahu apakah kebaikan-kebaikan yang telah pun diberi rekomendasi oleh jawatan kuasa tersebut yang bertungkus lumus bermesyuarat hampir setiap Jumaat untuk satu tahun. Supaya kita dapat lihat ke arah mana pindaan yang patut dibuat. Supaya pejabat peguam negara boleh segerakan draft RUU pindaan yang perlu. Supaya pihak-pihak berkepentingan boleh dibawa untuk berbincang melalui bengkel-bengkel kajian lanjut supaya memudah cara apabila ianya telah dipindah tujuan jujur rakaman video ini adalah untuk memberi saranan khusus kepada menteri agama yang baru dilantik lebih kurang 5 hari yang lalu supaya beliau dapat menerajui penyelesaian dua perkara pokok ini iaitu kedudukan penggunaan kalimah Allah pasca kes Jill Ireland dalam pembentukan suatu polisi perundangan yang lebih khusus dan teratur. Dan yang kedua, pendedahan laporan jawatan kuasa kapasiti gubalan undang-undang syariah jenayah negeri dan pelaksanaan rekomendasi laporan tersebut sesegera mungkin melalui pindaan RUU perlembagaan dan mana-mana undang-undang yang berkaitan dengannya. Saya harap dan saya percaya Dr. Zulkifli Hasan akan dapat melaksanakan tanggungjawab ini dengan amanah jujur, ikhlas dan sesegera serta setegas mungkin. Tidak ada gunanya kerajaan Anwar Ibrahim bercakap tentang reformasi dan tata kelola sekiranya dua perkara yang penting ini selain daripada yang telah dibangkitkan sebelum ini tidak dilaksanakan dalam tempoh kerajaan yang masih ada apatah lagi dengan rombakan kabinet yang baru sekian